Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera cikgu ucapkan dekat semua para pelajar yang masih menonton, yang masih hadir ke kelas online kita. Okey, tahniah. Jadi untuk kelas kita masuk bulan Julai ni, untuk kelas minggu lepas kita dah belajar mengenai imbuhan. Betul tak? Kita dah belajar pasal imbuhan awalan, imbuhan apitan, imbuhan akhiran, imbuhan pinjaman. Okey, kita dah belajar mengenai empat imbuhan tu. Jadi untuk kelas kita kali ini, cikgu akan fokuskan kepada penjodoh bilangan. Okey. Jadi ini ialah slide untuk menerangkan apa itu penjodoh bilangan. Jadi pelajar tengok dulu yang pertama tu. Penjodoh bilangan ialah perkataan yang digunakan untuk membilang orang, binatang, benda ataupun tempat. Okey, jadi ini ialah dia punya maksudlah, maksud penjodoh bilangan tu ataupun definisi penjodoh bilangan itu. Yang cikgu highlight warna biru tu kira macam dia punya poin-poin penting yang pelajar kena ingatlah. Okey, apa itu penjodoh bilangan? Dia digunakan untuk membilang orang, binatang, benda ataupun tempat. Contohnya jari. Kita ada berapa jari? Ada empat jari, betul tak? Jadi empat itu dikira sebagai kata bilangan, okey? Nombor empat, ejaan huruf empat tu, EMPAT empat, itu dikira sebagai kata bilangan. Okey. Penjodoh bilangan ni pula ialah perkataan yang digunakan untuk describe perkataan yang empat tadi tu, okey? Tak apa, kita akan tengok satu persatu. Sekarang kita tengok nombor dua tu pula. Penjodoh bilangan boleh digunakan selepas kata bilangan. Okey, cikgu nak pelajar fokus pada perkataan selepas kata bilangan. Okey, fokus pada perkataan selepas kata bilangan tu. Okey, biasanya penjodoh bilangan ni dia hadir selepas kata bilangan. Okey, lepas kata bilangan itu ialah penjodoh bilangan dia. Nanti kita akan tengok contoh-contoh latihan dia yang macam mana kita nak kenal pasti yang mana satu penjodoh bilangan dia, okey. Sekarang ni kita terus pada nombor 3 tu dulu. Ada juga penjodoh bilangan yang tidak perlu digunakan bersama-sama dengan kata bilangan, okey. Lepas tu kita tengok yang nombor 4 tu. Nombor 4 tu ialah contoh-contoh penjodoh bilangan yang cikgu sediakan untuk pelajar semualah. Jadi kita tengok dulu yang pertama. Yang pertama tu ialah ikat. Okey, ikat ini ialah benda yang kita guna untuk benda yang diikat-ikat. Contohnya seikat rambutan ke, okey, maksudnya rambutan tu kita ikat, satu tangkai tu kita ikat dengan tangkai-tangkai yang lain. Jadi kita panggil itu sebagai seikat, okey. Yang kedua ialah biji untuk benda-benda yang kecil dan potong untuk benda-benda yang telah dipotong. Okey, macam sepotong kek ke, sepotong pizza ke, okey. Jadi itu ialah penjodoh bilangan. Kita panggil sebagai penjodoh bilangan. Okey, sekarang ni kita buat contoh soalan dulu, okey. Kita selesaikan soalan dulu bersama-sama sebagai contoh supaya pelajar lebih mudah faham apakah yang dimaksudkan dengan penjodoh bilangan ni. Okey, jadi apa-apa pun dulu kita mesti baca arahan. Pertama sekali mesti baca arahan dia. Okey, jadi arahan dia untuk soalan A ni, gariskan penjodoh bilangan yang terdapat dalam ayat-ayat di bawah. Okey, jadi cikgu dah bulatkan perkataan garis tu. Maksudnya kita kena gariskanlah, okey, pelajar kena gariskan. Yang mana satu penjodoh bilangan dalam ayat-ayat yang dibagi yang dekat bawah tu. Okey, pelajar kena kenal pasti dan pelajar kena gariskan yang manakah satu penjodoh bilangan dia. Jadi, kita tengok dulu untuk soalan nombor 1. Okey, kita baca dulu ayat dia. Ruang tamu rumah Mak Esah dihiasi dengan beberapa bidang tikar mengkuang. Okey. Ini ialah ayat yang dia bagi. Jadi macam mana kita nak kenal pasti dulu? Macam mana kita nak kenal pasti apa yang mana satukah dia punya penjodoh bilangan? Cara dia kita nak kenal pasti, kita berbalik-balik kepada nota yang cikgu dah bagi tahu awal-awal tadi. Okey, kita tengok balik nota yang cikgu dah bagi tahu tadi. Okey. Penjodoh bilangan ni dia boleh digunakan selepas kata bilangan. Okey, kita fokus pada perkataan selepas kata bilangan. Okey, jadi kalau selepas kata bilangan, jadi dekat sini kita kena kenal pasti dulu yang manakah kata bilangan dia. Jadi kata bilangan dia ialah perkataan beberapa ni, betul tak? Beberapa ini ialah kata bilangan dia. Jadi perkataan yang hadir selepas perkataan beberapa ni ialah bidang, okey. Jadi bidang itu ialah dia punya penjodoh bilangan dia, okey. Sebab dia dah bagi tahu dah dekat nota tadi, penjodoh bilangan ni dia hadir selepas kata bilangan. Okey, kata bilangan kita dekat dalam ayat nombor 1 ni ialah beberapa. Jadi perkataan yang hadir selepas beberapa ni ialah perkataan bidang tu. Jadi bidang itu ialah kita punya penjodoh bilangan. Jadi pelajar kena gariskan perkataan bidang itulah, okey. Okey, selepas tu kita tengok pula nombor 2. Kita buat juga sama-sama sekali untuk nombor 2 supaya pelajar lebih faham. Kita tengok pula nombor 2, soalan nombor 2.
Datuk menangkap dua ekor ayam kampung untuk dibuat rendang. Okey, yang mana satu dia punya kata bilangan? Kita kenal pasti dulu sebab cara untuk kita kenal pasti penjodoh bilangan ni kita kena kenal dulu yang manakah kata bilangan dia, betul tak? Jadi kata bilangan dia ialah dua. Okey, kata bilangan dia ialah dua. Okey. Okey, jadi perkataan yang hadir selepas perkataan dua ialah ekor. Okey, jadi ekor tu ialah dia punya penjodoh bilangan. Okey, sebab penjodoh bilangan ni dia dah bagi tahu dah dalam nota tadi, dia hadir selepas kata bilangan. Kata bilangan kita dalam ayat nombor 2 ni ialah 2. Jadi perkataan yang hadir selepas perkataan 2 ialah ekor. Jadi ekor tu ialah kita punya penjodoh bilangan. Jadi pelajar kena gariskan perkataan ekor lah. Okey, gariskan perkataan ekor tu. Jadi itu untuk itulah cara macam mana kita nak kenal pasti yang mana satukah penjodoh bilangan dalam sesuatu ayat tu. Jadi cikgu rasa sampai itu sahaja dulu untuk kelas kita kali ini. Ringkas ya, cikgu nak bagi tahu apa itu penjodoh bilangan sahaja. Jadi untuk latihan yang cikgu nak pelajar semua buat melibatkan penjodoh bilangan ni ialah cikgu nak pelajar semua buka modul yang telah diberikan ini. Okey, buka modul ini dan cikgu nak pelajar semua buat latihan yang terdapat pada muka surat 8 ni. Okey, buat latihan yang terdapat pada muka surat 8 ni, muka surat 9 ni, muka surat 10 ni dan yang terakhir pada muka surat 11 ni. Okey, ini semua latihan yang melibatkan penggunaan penjodoh bilangan. Okey. Ini semua ialah latihan yang melibatkan penggunaan penjodoh bilangan. Okey. Jadi cikgu rasa sampai situ sahaja dulu untuk kelas kita kali ini. Kalau ada apa-apa soalan yang tak faham mengenai modul ni ataupun penerangan cikgu daripada slide tadi yang kurang jelas, pelajar boleh ajukan soalan kepada grup WhatsApp yang dah disediakan. InsyaAllah nanti cikgu akan try jawab mana yang boleh. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi untuk kelas akan datang macam biasa. Assalamualaikum dan salam sejahtera.